Pembakaran debu di tapak projek pembinaan memberikan kesan negatif kepada penduduk setempat, pekerja dan juga anggota yang berada di tapak projek pembinaan. Saya, Syafiq Tamidi, melaporkan untuk Air Club Solaris, merungkai inovasi mengawal pencemaran debu yang tinggi di tapak projek pembinaan. Empat faktor telah dikenal pasti sebagai punca pencemaran debu di tapak projek. Pertama, ialah kurang kesedaran terhadap kesan debu oleh kontraktor. Kedua, tiada kawalan aktiviti keluar masuk lori. Ketiga, tiada pemantauan sepenuh masa. Dan yang keempat, cuaca yang panas dan kering. Orang mudah terdedah dengan penyakit bersin, selesema, sakit mata lah sebab habuk tu bila kita nak pergi ke parking kereta tu, angin kuat kawasan ni, so akan ada rasa sakit mata sikit lah. Pernafasan kita tu rasa macam tercungap-cungap lah bila kita berjalan tu sebab rasa tak selesa lah dengan udara yang tercemar sikit ni. Kotor debu ni bagi saya memang koridor, kita tengok every week walaupun dia orang selalu cuci tapi cepat kotor lah. Macam kereta saya pun sama juga. Kualiti kerja terganggu disebabkan kesihatan pekerja dan kita juga menghadapi komplain daripada orang awam lah di mana debu-debu yang tidak dikawal tu telah terbang ke kawasan kediaman mereka lah yang berdekatan dengan tapak bina kita. Di samping itu, saya sebagai site safety supervisor juga menghadapi tekanan lah daripada segala komplain dan masalah yang terjadi dekat site ni. Kaji selidik Air Club Solaris telah mencatatkan sebanyak 80% dari keseluruhan responden tidak berpuas hati dengan kaedah pengawalan debu secara manual dan tidak sistematik. Air Club Solaris telah menyelaraikan pendek 3 langkah iaitu melalui kaedah brainstorming, data analisa metrik, juga melalui kaedah perbandingan bergambar. Yang mana melalui kaedah ini, Air Club Solaris telah menyelaraikan langkah-langkah penyelesaian iaitu pertama, menggunakan lori tanker untuk membersihkan jalan. Kedua, menjadualkan aktiviti keluar masuk lori. Dan ketiga, membangunkan sistem kawalan debu berkala. Air Club Solaris menggunakan kaedah SWOT atau SWOT untuk memilih cadangan yang paling praktikal iaitu membangunkan sistem kawalan debu secara berkala